I sangat terkesan dengan cerita Yashka tadi sebenarnya. What she went through reminds me so much of my own repatriation journey. 16 March tu uh, masa dia announce uh, akan ada lockdown, I masa tu dekat di Hall KLIA. So uh, bila dia announce uh, Malaysia akan lockdown 18 April March, I macam fuh nasib baik I sempat balik Mexico balik. Uh, orang pun dah text lah, "Oh, you live just in the nick of time." apa semua time tu cakap macam tu lah uh, tapi uh, by saya I sampai dekat KLIA malam tu pun dah memang start lengang lah jalan lengang KLIA lengang and then I naik KLIA, KLM 14 jam uh, sampai Skipo Airport so throughout 14 jam tu memang I pakai mask lah pakai mask and sanitize my hand regularly bila sampai dekat Skipo tu memang pagi buta lah. So I thought macam okay memang tak ramai orang. Tapi you tengok flight yang ada dekat uh, what do you call that? Uh? Lah? Tar Tarmac eh. Pun tak banyak. So okay lah. I pun dah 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 realise at that time okay banyak flights yang dah cancel. Even kat KLIA pun. So I pun carilah corner yang paling tak ada orang untuk I duduk. I cakap okay I'm gonna this is going to be my kubu. I'm going to sit here jauh daripada orang lain for 7 to 8 hours of my transit time. Pukul 7 pagi tu I dah macam okay sekejap lagi akan ada breakfast kot. Akan ada cafe atau restoran tu buka kot. Pukul 8. Pukul 8 pagi I jalan-jalan lah macam kenapa kaunter-kaunter breakfast semuanya kosong I keluar, hmm, is it too early for any of these cafes to open? Lepas tu, saya rasa nak dekat pukul 9 kot, saya dah macam, eh takkanlah, saya tak, tak makan langsung kan? Saya tanyalah airport staff, where can I get food? Mereka kata, sorry, food counter semua tutup, cafe semua tutup, restaurant semua tutup. Lepas dah macam, eh, Netherlands dah start lockdown ke? Atau tu, pun google lah, google uh, lockdown cafes Netherlands. True enough, at that time, diorang dah start closing down restaurants and cafes airport staff tu cakap kalau you nak makan adalah convenience stores you can get lah croissant and snacks so I pun pergilah convenience store paling dekat dia ada serve croissants, memang plain croissants and other snacks lah, all the chocolate bars breakfast, breakfast bar semua ada so I, I beli satu uh, cup, a cup of coffee and then croissant and then a packet of stroop waffle So, I bertahanlah dengan dengan I punya supply makanan yang ada tu for 7 to 8 hours. And then I night flight pergi Mexico. Okay. Sampai dekat Mexico. Sampai dekat Mexico masih tak ada social distancing lagi eh dekat dekat Mexico time tu sebab uh, katanya lah masa tu tak banyak case lagi at that part of the world. Lepas so, tu I pun macam okay go through immigration apa semua macam biasa keluar I dah rasa semacam bila I tak nampak my husband dekat airport dekat River hall. And then dia dah start rasa macam, okay, ada sesuatu berlaku ni. Orang yang uh, ditugaskan untuk ambil air daripada airport tu datang. Uh, dia kata, Mr. Irving cannot uh, pick you up today. I dah macam berderau dah lah. Ya. Ha, tak nak, nak nak telefon dia. Tapi yelah, masa tu I balik Malaysia, nak dekat 2 bulan juga untuk Chinese New Year. So, I tak ada line lah, I punya phone. I dah macam Ijh, gegam dah ni Apa, apa jadi ni? I tak bolehlah uh, Blur-blur kat situ kan And then my husband call uh, Dia cakap Okay, a lot of things happen uh, Waktu you dekat dalam kapal terbang tu uh, So the company has decided to send everyone home You are on the list Who will have to fly back tomorrow Imagine I dah ah uh, 30 jam naik dua flight merentas separuh dunia belapa dekat dekat pole tu apa perasaan ai masa tu lepas tu ah lepas cakap lagi uh, you kena quarantine dekat hotel uh, while waiting for your flight tomorrow lepas tu ai pun macam nak memberontak lah kan yalah quarantine satu hari je tapi esok ai nak flight balik then orang lain akan expose kepada ai But, there's no time to argue at that time. So, my husband cakap, Okay, uh, you nak I balik dengan you tak? Well, isteri mana tak yang tak, tak jumpa husband dia for a, a month or so, tak nak husband dia balik dengan dia kan? So, of course, I insisted that dia kena dapatkan tiket untuk balik dengan I. Uh, cut story short, uh, dia berjaya dapat tiket balik uh, Malaysia dengan I. So, the next day tu, kita nak fly balik ke Mexico tu dengan beberapa orang, beberapa keluargalah yang kena balik dengan kita orang juga. Dari Mexico kita pergi ke Tokyo. Bila sampai Tokyo tu, again, lengang semua. Padahal Tokyo pun adalah satu airport yang sangat sibuk. Bila sampai KL tu, okay you imagine, I dekat KLIA hari Isnin, I dekat uh, KLIA hari Sabtu, I dah ke KLIA balik. Hari Isnin memang lengang tapi ramai orang. I mean, maksud saya ada orang. Tapi bila hari Sabtu tu sampai kosong. Memang kosong. Ni saya tengah cerita dengan you pun saya masih meremang lagi terbayangkan betapa uh, bezanya KLIA waktu tu. Lepas tu dah start ada saringan. Kemudian ada dokumen-dokumen yang kita kena isi. Bila you keluar dekat arrival hall tu, ada transport untuk hantar ke mana-mana saja tempat yang you kena quarantine. And get this, eh, masa kita orang fly tu ada family tak ada tempat lagi untuk pergi karantin. Uh, masa tu tak ada lagi pusat quarantine yang disediakan oleh kerajaan lah. Naik kereta pergi rumah my parents. Uh, my parents dah pack barang-barang untuk kita orang berkuarantin selama dua minggu. Sebab kita karantin uh, uh, dekat uh, our house yang kita dah tinggalkan uh, sebab kita pindah ke Mexico kosong. Bila sampai dekat rumah my mom tu, I dah ada kunci siap-siap, I just buka kereta, barang dah penuh dalam tu. And then, I remember my parents were trying to datang dekat kita nak, nak tengok anak, siapa tak nak tengok anak kan? So, I, I terpaksa cakap kat parents, I jangan datang dekat, jangan datang dekat, duduk dalam rumah. Because I datang, kita tak tahu kan apa kita bawa, siapa yang expose, siapa tak expose. And then tu lah, uh, just say goodbye over the gate and then we drove to our house, our empty house and that's when our quarantine started.